Assalamualaikum, selamat pagi Melaka guys. So guys, pagi ni sempena PKP, tak boleh keluar rumah. Ada sedikit projek guys. Projek ni dah tergandala lama sebenarnya. So projek tu adalah projek saya nak simen belakang rumah. Okay, so saya dah ratakan tanah ni lebih kurang 10 kali 10 ataupun 10 kali 9. So asalnya saya nak pakai lori siput, tapi tak tahulah, datang pula mood rajin ni macam nak menyimen. So saya dah buat bracket kayu untuk tentukan label dia supaya dia rata. So saya akan simen belah tengah dulu untuk hari ni kalau sempat. So saya ada lambakan pasir yang dah berkurun lama, tak tahulah cukup tak cukup. Ada batu, ada simen sikit. Saya akan simen belah tengah ni. InsyaAllah lepas simen saya akan bubuh colour, hijau ke merah ke. So saya ada dua colour. Setter tengah ni mungkin yang tepi kiri kanan ni nanti saya akan update kemudian lah. So